Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa kurbihi wa thawabihi lillahi ta'ala. Allahumma raddina biqada'ika wa sabirna ala balaika wa auzi'na syukra ni'maika. Ya Allah, jadikan kami redha menerima segala takdirmu, jadikan kami sabar dalam menerima segala ujianmu, dan bimbinglah kami supaya sentiasa syukur kepada nikmatmu. Yang saya hormati Hajah Zainab binti Abdul Ghani, pengarah urusan Pusat Pengajian ZAG Singapura. Seterusnya, ibu-ibu, puan-puan, para zoomers, para pecinta-pecinta ilmu. Alhamdulillah, kembali kita bertemu dalam siri yang ketiga, ceramah bersiri Zoom ini, yang membawakan tema The Power of Sedekah. Untuk siri yang ketiga ini, kita akan membahaskan tentang satu lagi topik yang menarik berkaitan sedekah, iaitu sedekah didoakan malaikat. Para penonton sekalian, kata Syekh Nawawi Al-Bantani, dia pernah menulis satu kitab Qatrul Ghais fi Syahril Masail Abi Laith, yang mana Syekh Nawawi Al-Bantani ini seorang ulama Nusantara yang begitu terkenal sekali. Beliau pernah membahaskan tentang persoalan malaikat yang menarik untuk kita kongsikan. Kata beliau, setiap manusia ini dia dikawal dan dijaga oleh 20 malaikat yang mempunyai tugas-tugas khusus. Ada 10 malaikat yang menjaga waktu malam, dan ada 10 malaikat lagi yang menjaga kita pada waktu siang. Dan semua 20 malaikat ini digelarkan secara umumnya dengan istilah malaikat hafazah, iaitu malaikat yang menjaga kita. Malaikat hafazah ini ada dua kategori. Pertama, yang menjaga para hamba atau manusia ini pada setiap keadaan. Mereka ini digelarkan sebagai al-mu'aqibat, sebagaimana Allah sebutkan dalam Al-Quran, lahu mu'aqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Bagi manusia ada malaikat-malaikat yang selalu mengiringinya atau selalu menyertainya secara bergiliran di muka dan di belakang, dan mereka menjaga itu, yahfazunahu, mereka menjaga kita, min amrillah, atas titah perintah Allah. Surah Ar-Ra'du ayat yang ke-11. Kata para ulama tafsir, antaranya Imam Mujahid, tidak ada seorang hamba pun melainkan pasti bersamanya ada malaikat yang ditugaskan untuk menjaganya, sama ada dia ketika tidur ataupun ketika terjaga. Tak kiralah makhluk itu manusia, jin, hatta binatang sekalipun. Begitu juga Allah berfirman di dalam surah Al-Anbiya ayat 42, Qul may yakla'ukum bil-laili wan-nahari minar rahman. Katakanlah, siapakah yang dapat memelihara kamu pada waktu malam dan juga pada waktu siang hari daripada azab Allah yang Maha Pemurah. Sebab itu Nabi SAW minta kepada kita supaya hidup kita ini kena ada malu. Kalau tak malu pada manusia pun, malulah kepada malaikat, sebab mereka sentiasa berada bersama kita.
Iyyakum wat-ta'arri, kata Nabi. Janganlah kamu tidak berpakaian langsung, kata Nabi. Fa inna ma'akum man la yufarriqukum fi naumin wala yaqizatin. Kerana kamu akan selalu bersama dengan golongan malaikat yang tidak pernah berpisah dengan kamu, kata Nabi. Illa hina ya'ti ahadukum ahlahu au hina ya'ti khalahu. Kecuali dua situasi saja mereka tidak akan berada bersama kita. Pertama, ketika kita berada di dalam tandas ataupun ya'ti khalah, buang air besar, ataupun yang kedua ketika kita sedang bersama dengan suami ataupun isteri, artinya ketika berhubungan suami isteri. Ala fastahyuhuma, maka kata Nabi, hendaklah kamu malu. Ala fa'akrimuhuma, kata Nabi, hendaklah kamu muliakanlah mereka, kata Nabi. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Jadi ini malaikat hafazah yang pertama. Malaikat hafazah yang kedua adalah malaikat yang menjaga kita, yang tugasnya bukan untuk mengawasi tetapi mencatatkan amalan kita. Mereka inilah yang digelarkan Al-Kiram Al-Katibin, pencatat-pencatat yang dimuliakan, yang mencatatkan seluruh amalan hamba-hamba Allah ini, tak kira amalan itu baik ataupun buruk. Puan-puan yang sedang menonton, ada malaikat pencatat yang sedang menuliskan amalan baik. Tapi kalau buat amalan buruk pun ada juga malaikat yang mencatatkan. Cuma kata para ulama berdasarkan hadis, malaikat yang duduk di bahu kanan kita adalah ketua kepada malaikat di sebelah kiri kita. Dalam hadis daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, sahibul yamini amirun ala sahibis shimal. Malaikat yang di sebelah kanan adalah ketua kepada malaikat yang di sebelah kiri. Fa idza amila al-'abdu hasanatan kutibat lahu bi 'ashri amsalha. Apabila kita buat satu benda baik, maka akan dituliskan kebaikan itu sama dengan 10 kebaikan yang lain. Maknanya digandakan. Wa idza 'amila sayyi'atan fa arada sahibus shimal an yaktubuha qala sahibul yamin. Apabila kita buat satu kejahatan dan ketika malaikat di sebelah kiri hendak menulis, maka qala sahibul yamin, maka malaikat di sebelah kanan akan tahan. Kata malaikat yang kanan, amsik fayumsiku 6 sa'atin aw 7 sa'atin. Kata malaikat yang sebelah kanan, jangan, stop dulu, jangan tulis lagi, tunggulah selama beberapa jam. Ada yang sebut 6 jam, ada yang sebut 7 jam. Lama. Maknanya buat satu kejahatan, malaikat takkan tulis lagi. Tapi buat kebaikan, on the spot terus ditulis. Kemudian kata malaikat yang kanan, fa in istaghfara minha lam yaktub alaihi syai'an wa in lam yastaghfirullah kataba alaihi sayyi'atan wahidah. Kalau orang yang buat jahat itu beristighfar kepada Allah, maka tidaklah ditulis apa pun. Tapi kalau dia tidak minta ampun kepada Allah, tuliskan orang ini hanya satu kesalahan saja. Berbeza kalau kita buat satu kebaikan, dibalas 10 kali ganda pahalanya, rekodnya. Tapi kalau buat jahat, satu markah saja. Ini hadis riwayat At-Tabrani dengan Ibnu Mardawah. Sebab itu catatan kejahatan manusia memang postpone dulu, tidak terus dicatatkan. Orang yang melakukan kebaikan, Allah terus atas rahmatnya memberi pahala secara direct. Sebab itu kata Abu Umamah radhiyallahu anhu, ada satu hadis, inna sahibas shimal la yarfa'ul qalam 6 sa'atin 'anil 'abdil muslimul mu'si fa in nadima wastaghfara minha alqaha anhu wa illa kutibat wahidatan. Malaikat yang sebelah kiri akan mengangkat pen, artinya tidak merekodkan ataupun tidak mencatatkan dosa kita selama 6 hingga 7 tempoh. Tidak sekatakan sama ada sejam ataupun saat ataupun minit, tapi diposponkan ketika kita melakukan kesalahan. Tetapi ketika kita menyesal
dan beristighfar kepada Allah, maka malaikat itu terus tidak akan mencatatnya langsung. NFA, no further action. Pen tu simpanlah. Tapi selagi dia belum tu istighfar, dia akan letak saja. Istighfar saja dia simpan pen. Ini malaikat yang di sebelah kiri. Dan kalau dia tidak istighfar, maka dia akan dicatatkan kutibat wahidatan, satu dosa saja. Hadis riwayat Imam At-Tabrani. Sebab itu an evil thought becomes a good deed when a person refuses to act upon it. Satu pemikiran jahat atau niat jahat boleh berubah menjadi pahala kalau kita tak jadi melakukan kejahatan itu. Ini rahmat daripada Allah. Jadi inilah tugas-tugas malaikat yang ada bersama dengan kita. Pernah dalam satu riwayat Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu anhu, dia tanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, berapakah sebenarnya jumlah para malaikat yang duduk mengiringi kita ini?" Nabi jawab, ada 20 malaikat. Dan dalam setengah pandangan ulama, ada malaikat yang berada di sebelah kanan kita, yang ini dinamakan sebagai raqib. Di sebelah kiri kita ada juga malaikat namanya atid, dan raqib adalah bos kepada atid. Yang ketiga, ada malaikat yang duduk di depan kita, ada malaikat yang duduk di belakang kita, ada malaikat yang duduk di kening kita. Ada tujuannya untuk nak melihat kita merendah diri. Artinya kalau kita merendah diri, malaikat ini akan doa kepada Allah angkat darjat kita. Tapi kalau dia sombong, malaikat akan doakan untuk Allah Ta'ala merendahkan orang ini. Kemudian ada malaikat yang ke-6 dan yang ke-7, malaikat yang duduk pada kedua-dua bibir kita. Yang ini malaikat yang sentiasa menjaga kita, membisikkan kepada kita supaya istiqamah, memanjatkan dan membacakan selawat kepada Nabi SAW. Malaikat yang seterusnya adalah malaikat yang duduk pada mulut kita, supaya mulut ini tidak ada sebarang benda-benda berbahaya yang masuk, terutama ketika kita tidur. Dan seterusnya ada malaikat yang duduk pada kedua-dua mata kita. Ini juga untuk menjaga kita atas perintah Allah daripada masuk benda-benda yang boleh memudaratkan mata. Dan yang menariknya adalah 20 malaikat ini yang dia ada shift, 10 pagi dan 10 petang. Kata para ulama, 20 malaikat ini berkumpul pada waktu subuh dan juga asar. Jadi asar adalah pergantian daripada malaikat shift siang ke shift malam. Waktu subuh adalah pergantian daripada malaikat shift malam kepada shift siang. Sebab itulah kata Abu Hurairah, ini kait dengan apa yang kita nak bincangkan pada kesempatan kali ini, didoakan malaikat ini, orang sedekah. Kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ketika proses pertukaran tugasan itu berlaku, maka kata Nabi, ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani. Tidak adalah satu hari pun di mana waktu pagi kecuali akan ada 2 malaikat yang akan turun ketika nak pertukaran tugas. Fayaqulu ahaduhuma, maka malaikat yang pertama akan berdoa kepada Allah, Allahumma a'ti munfiqa khalafa, ya Allah, gantikanlah kepada orang yang telah mengeluarkan infak atau telah bersedekah, gantikanlah duitnya itu ya Allah. Adapun malaikat yang kedua, kata Nabi, wa yaqulul akharu Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah, hancurkanlah harta orang yang kedekut. Orang yang kedekut. Ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dia mumsik maknanya kedekut. Kedekut. Sebab itu orang yang bersedekah untung hidupnya didoakan oleh malaikat. Didoakan oleh malaikat. Dan puan-puan ibu-ibu sekalian, doa daripada malaikat ini walaupun nampak impossible, tetapi sebenarnya ia wujud. Ianya wujud. Sekarang kita banyak mencari doa daripada habib ataupun daripada ulama, daripada asatizah.
Jumpa orang alim, minta doakan. Kita minta doa daripada orang baik-baik, bagus. Tapi ada satu doa lagi yang juga baik untuk kita dapatkan. Doa daripada malaikat. Doa daripada malaikat ni hebat. Kita tetap minta kepada Allah melalui malaikat. Itu panggil tabarruk. Keberkatan melalui malaikat. Teringat saya ada satu kisah disebutkan sebagai kisah Abu Mu'allaq. Kisah Abu Mu'allaq ini begitu menarik sekali. Dinukil dalam kitab Al-Mustaghithin Billahi Ta'ala Indal Muhammad wal Hajjat, karya Ibnu Bashkwal Al-Ansari Al-Andalusi. Ada satu riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ada seorang sahabat Nabi, orang Ansar, yang dipanggil Abu Mu'allaq ataupun Abu Mi'laq Al-Ansari radhiyallahu anhu. Dia ni seorang ahli perniagaan, orang bisnes. Dan dia juga seorang yang warak, kuat semayang, kuat ibadat. Fakharaja marratan falaqiyahu lissun muqanna'u fis silah. Kata Anas, satu ketika dia, Abu Mu'allaq ini keluar pergi berniaga, pergi berjual, pergi berniaga. On the way, di tengah-tengah perjalanan, dia dihalang oleh perompak. Muqanna'un fis silah. Perompak ini menghunuskan pedang di tangannya. Faqala lahu dha' ma ma'aka fa inni qatiluka. Perompak itu mengatakan, letakkan semua barang yang kau bawa itu kerana saya nak membunuh kamu. Maknanya dia nak merompak, dalam masa yang sama dia nak membunuh. Maksud sekarang panggil menyamun lah, menyamun. Maka kata Abu Mu'allaq, ma turidu ila dami sya'nuka bil mal. Kata Abu Mu'allaq, kenapa kamu nak bunuh saya? Ambil harta saya cukuplah, kenapa nak perlu bunuh? Maka kata perompak ini, ammal malu fali walastu uridu ila damak. Kata perompak itu, harta ini maka sekarang ana punya. Ini saya sudah mau ambil. Dan saya tidak menginginkan yang lain lagi kecuali kamu matilah. Saya nak kamu mati. Ini kata perompak. Maka Abu Mu'allaq ini orang yang wara', tawakalnya pada Allah begitu tinggi. Maka kata dia, baiklah, tapi saya mau minta satu syarat saja daripada ente. Apa syaratnya? Tanya perompak. Qal amma iza abaita fadharni usalli 4 raka'atin. Kalau tidak keberatan, izinkan saya solat sunat 4 rakaat dulu sebelum saya mati. Maka perompak itu pun menjawab, salli ma badalaka. Maka kata perompak, semayanglah sesuka hati kamu, saya tunggulah. Maka kata Anas bin Malik, fatawadda'a thumma salla 4 raka'atin fakana min du'ahi fi akhiri sajdatin an qala. Maka kata Anas, Abu Mu'allaq pun kemudian ambil air semayang, ambil wuduk, kemudian dia salat 4 rakaat dengan penuh kekhusyukan. Dan pada sujud terakhirnya dia telah berdoa, ya wadud, ya dzal arsyil majid, ya fa'alu lima turid. Ya Allah yang maha kasih, wahai pemilik arasy yang maha agung, wahai yang sanggup melakukan apapun sesuai dengan kehendaknya. As'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa mulkika alladhi la yudham wa binurika alladhi mala'a arkana arshika an tukfiyani syarra hadzal lis. Ya Mughith, aghithni, ya Mughith, aghithni. 3 kali diulang. Dia berdoa, ya Allah, aku mohon kepadamu dengan segala keagunganmu yang tidak terbanding dan juga kerajaanmu yang tidak terkalahkan. Aku mohon dengan cahaya keagunganmu yang telah memenuhi sendi-sendi arasy-Mu dan engkau cukupkanlah keburukan perompak ini. Wahai Tuhan yang Maha Penolong, tolonglah aku. Dia doa sampai 3 kali.
Maka kata Anas bin Malik, fa'idha bifarisin qad aqbala biyadi harbatan wadi'uha baina udhunai farasih. Tatkala doa itu dia ulang untuk kali yang ketiga, tiba-tiba datang seorang pahlawan berkuda dengan sebilah tombak pada tangannya. Falamma basara bihi lissu aqbala nahwahu fata'anahu faqatalahu. Dan ketika melihat kepada sang perompak ini tadi, dia segera menyerang perompak itu, dan pahlawan ini tadi terus membunuh perompak itu. Thumma aqbala ilaihi faqala qum. Dan pahlawan itu kemudian datang kepada Abu Mu'allaq, dan dia berkata kepada Abu Mu'allaq, berdirilah sekarang, berdirilah kamu, stand up. Faqala man anta bi abi anta wa ummi laqad aghathani Allahu bikal yaum. Maka bila Abu Mu'allaq diperintahkan untuk berdiri, dia pun berdiri. Dia terkejut, tersentak dengan peristiwa itu. Lantas dia pun bertanya, demi ayah dan ibuku, siapakah tuan ini? Who are you? Tuan ni siapa? Sesungguhnya Allah telah menolong saya pada hari ini melalui tangan Tuan. Maka qala, dijawab oleh orang itu, ana malakun minas sama'ir rabi'ah da'auta Allahu bidu'aikal awal fasami'tu li abwabis sama'i qa'qa'atan. Maka kata malaikat itu, kata pahlawan itu, saya adalah malaikat yang merupakan penghuni langit keempat. Tatkala engkau memanjatkan doamu pada bacaan yang pertama, maka terdengarlah oleh saya goncangan di pintu-pintu langit. Summa da'auta bidu'aika tsani fasami'tu li ahli sama'i dajjatan. Ketika engkau membacakan doa itu pada kali yang kedua, maka getaran doa itu terdengar oleh seluruh penduduk langit. Thumma da'auta bidu'aika tsalis faqila li du'a'u makrubin. Ketika engkau membaca doa itu kali yang ketiga, maka telah dikatakan kepadaku bahawa ini adalah doa daripada orang yang sedang dalam kesusahan. Fasa'altullaha ta'ala an yuliyani qatlahu. Saya sendiri mohon kepada Allah untuk diserahkan tugas membunuh perompak itu tadi. Maka kata Anas bin Malik, fa'lam annahu man tawadda'a wa shalla 4 raka'atin wa da'a bihadha du'a'i istujiba lahu makrubun kana aw ghairu makrubin. Kata Anas, berbahagialah dan ketahuilah, barang siapa yang berwuduk dan dia salat sunat 4 rakaat, kemudian berdoa dengan doa yang dibacakan Abu Mil'aq ini, maka akan dimustajabkan baginya doa itu sama ada ketika dia susah ataupun tidak. Ibu-ibu puan-puan sekalian, kisah Abu Mu'allaq ataupun Abu Mi'laq Al-Ansari ini ada dicatatkan oleh Ibnul Qayyim dalam muqaddimah beliau dalam kitab Al-Jawab Al-Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i syafi. Semua riwayat kecuali riwayat daripada Ibn Abi Dunya dan Musa Al-Madini adalah daripada jalur Al-Kalbi yang bersumberkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Walaupun ulama memutuskan bahawa hadis ini lemah kerana ada isu chain of narrator, isu jalur periwayatan, tetapi walaupun rantaian perawinya lemah, namun intipati, jis, konten doa ini tidak ada masalah untuk diamalkan. Yang saya nak bawakan adalah wujud doa yang boleh kita perolehi melalui malaikat. Dan malaikat ini salah satu fungsinya juga adalah mendoakan manusia. Kalau kita selalu dengar ada satu ayat Quran surah Al-Ahzab ayat 56. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi.
Wahai orang yang beriman, hendaklah kamu berselawat kepada Nabi dan ucapkanlah salam sejahtera kepadanya. Para ulama' membahaskan apa makna malaikat berselawat. Adakah malaikat ni selawat macam kita? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Adakah gitu? Kata ulama', salatullah ta'ala thana'uhu alaihi indal malaikah. Yang dimaksudkan Allah berselawat pada Nabi, bukanlah Allah membaca Allahumma salli ala Muhammad. Bukan. Maknanya adalah Allah memuji Nabi di hadapan seluruh malaikatnya. Kemudian wassalatul malaikah, ada pun yang dikatakan selawat malaikat kepada Nabi adalah ad-doa, membaca doa. Sebab itu malaikat ini dia boleh mendoakan kita. Bagaimana nak mendapat doa daripada malaikat? Ada satu kitab begitu menarik sekali, man tusalli alaihimul malaikah wa man tal'anuhum. Siapakah golongan yang didoakan hidupnya oleh malaikat, dan siapakah golongan yang dilaknat oleh malaikat. Kitab ini merupakan kitab susunan hadis daripada Syekh Profesor Dr. Ihsan Ilahi Zahir yang telah mengumpulkan hadis-hadis sahih untuk dijadikan suatu semangat kepada kita bahawa ada dalam dunia ni golongan yang didoakan oleh malaikat. Dan ini bukan main-main. Doa malaikat ini mustajab. Apa sebab mustajab? Kerana malaikat jauh lebih mulia daripada ulama'. Malaikat jauh lebih mulia dari asatizah. Malaikat jauh lebih mulia daripada para habaib. Apa sebab? Ibadun mukramun. Ni Allah Ta'ala sebut. Malaikat ni hamba-Ku yang mulia. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Mereka tidak pernah mendahului Aku dengan perkataan dan mereka mengerjakan semua yang Aku perintahkan. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khasyatihi mushfiqun. Kemudian Allah Ta'ala menyebut mereka, Allah mengetahui apa yang ada di hadapan mereka, yakni apa yang telah mereka lakukan. Allah tahu apa yang di belakang mereka, apa yang telah mereka lakukan. Dan mereka tidak memohon syafaat melainkan bagi orang yang diredai oleh Allah. Dan mereka itu sentiasa cemas ataupun takut ditimpa azab oleh Allah. Surah Al-Anbiya ayat 26 sampai 28. Sebab itu malaikat ni antara makhluk Allah yang istimewa kerana imannya tak pernah berkurang. Sebab mereka tak pernah melakukan dosa. Pernahkah kita menengok ada malaikat melakukan dosa? Tidak ada. Ada tak malaikat mencuri motosikal? Bukan. Itu bukan kerja malaikat. Jadi dia hamba Allah yang sangat mulia, suci. Kita mohon keberkatan daripada dia untuk doakan kita. Ni makhluk Allah yang mulia. Macam mana nak dapatkan doa daripada malaikat ni? Banyak cara. Dalam kesempatan kita kali ni taklah kita ceritakan semua. Mana yang boleh kita amal, kita amalkan. Pertama ni ibu-ibu puan-puan ni senang saja. Pertama sekali nak dapatkan doa daripada malaikat, man bata tahira bata fi sya'rihi malakun la yastayqadhu illa qala al-malak Allahumma ighfir li ibadika fulan fa innahu bata tahiran. Hadis riwayat Ibn Hibban. Kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, siapa ni Nabi menyebut, siapa yang tidur dalam keadaan berwuduk, artinya ada air semayang, maka akan datang bata fi sya'rihi malakun, akan datang satu malaikat duduk di kepala kita, dan malaikat ni akan mendoakan. Selama mana kita belum bangun tidur, dia akan mendoakan, Allahumma ighfir li ibadika fulan, ya Allah ampunkanlah hamba ini, fa innahu bata tahiran, sebab dia tidur dalam keadaan ada wuduk, bersuci. Jadi dia akan doa kita, fala yastaiqza illa qala al-malak. Selagi kita tak bangun, selagi itulah kita didoakan oleh malaikat ini. Ini hadis riwayat Ibnu Hibban. Jadi yang pertama yang perempuan boleh amalkan adalah tidur berwuduk. Tapi kalau ada suami, utamakan suami. Jangan nak jaga wuduk. Sebab menjaga wuduk sunat, melayani suami itu kewajipan. Ini yang pertama. Yang kedua, orang yang dapat doa daripada malaikat adalah orang yang duduk menunggu waktu solat. Duduk kita habis semayang maghrib, jadi sementara menunggukan waktu isyak, kita duduk di tempat kita, tidak bergerak. Dalam satu hadis daripada riwayat Imam Muslim, Nabi SAW ada bersabda sebagaimana kata Abu Hurairah, la yazalu abdu fi salatin
makana fi musallahu yantadhiru as-salata wa taqulu al-malaikatu Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu hatta yansarifa aw yuhditha. Tidaklah sesiapa pun di kalangan kamu yang duduk tunggu di dalam solatnya selama dia berada dalam keadaan suci, maknanya masih ada wuduk, maka selama itulah malaikat akan mendoakan dia, ya Allah ampunkanlah dia, ya Allah sayangilah dia. Hadis riwayat Muslim. Jadi kita selepas daripada solat jangan terus bangun, duduk dulu. Jangan duduk rugi, zikir. Sementara kita menunggu waktu solat. Tapi kalau subuh nak tunggu zuhur tu lama sangat. Biasa maghrib tunggu isyak, okey. Macam kita selalu di Mekah, selalu kan Masjidil Haram, kadang pergi semayang zuhur, jadi nak balik hotel panas, duduk terus sampai waktu asar misalnya. Jadi sementara menunggu itu didoakan malaikat selama mana ada berwuduk. Itu yang kedua. Yang ketiga, golongan yang boleh didoakan oleh malaikat, orang yang berada di saf paling hadapan ketika solat di masjid. Ada satu hadis daripada Abu Daud dan juga Ibn Khuzaimah, Nabi pernah bersabda, kata Al-Bara' bin Azib, innallaha wa malaikatihi yusalluna ala saffil awal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat akan mendoakan kepada orang yang berada pada saf paling depan sekali. Senang saja nak dapat doa pada malaikat ni. Banyak amalan yang senang, dan kebanyakan amalannya duduknya di masjid. Jadi pilihan di tangan kita. Yang keempat, kata ulama, nak mendapat doa malaikat, orang yang tidak membiarkan kekosongan di dalam saf, yang menyambung saf. Kata Aisyah radhiyallahu anha, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal ladzina yasiluna sufufa. Sesungguhnya Allah dan malaikat akan berdoa kepada orang yang menyambung saf-safnya. Hadis riwayat Imam Ahmad. Dalam hadis yang lain Nabi sebut orang yang menjaga menutup kekosongan-kekosongan di dalam saf barisan solatnya, maka dia akan mendapat satu rumah di dalam surga. Man sadda furjatan banallahu lahu baitan fil jannati wa rafa'ahu biha darajatan. Siapa-siapa yang menutup kekosongan-kekosongan di dalam barisan solatnya, maka akan dibinakan satu rumah di dalam surga dan diangkat darjatnya. Hadis riwayat Al-Muhamili. Al-Muhamili ini adalah murid kepada Imam Al-Bukhari. Jadi itu yang keempat. Yang kelima, orang yang didoakan oleh malaikat adalah orang yang membaca amin ketika imam selesai membaca Fatihah. Ada satu riwayat kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idza qala al-imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin fa innahu man wafaqa qawluhu qawlil malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kalau seorang imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, maka kamu ucapkanlah amin, kerana barang siapa ucapannya itu bertepatan dengan ucapannya malaikat, maka dia akan diampuni segala dosanya yang lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari. Jadi amin ini hendaklah kita semangat ketika mengungkapkannya. Jadi cerita amin ini ada cerita yang sekarang ni orang dah tak berapa semangat kalau nak menyebut amin di masjid-masjid. Jadi kita nak beritahu kepada muslimin muslimat, mesti mau semangat. Ini untuk orang lelaki lah khususnya. Itu yang kelima. Yang keenam, nak mendapatkan doa daripada malaikat ini adalah orang yang duduk di tempat solatnya selepas solat. Mana tak terus bangun. Al-malaikatu yusalluna ala ahadikum madama fi majlisihi alladhi salla fihi yaqulu Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub alaihi ma lam yu'dhi fihi ma lam yuhdith. Ada satu hadis kata Abu Hurairah, para malaikat akan mendoakan kepada seorang itu yang berada di tempat solatnya, di mana dia melakukan solat, selama dia belum batal wuduknya dan selama dia belum bangun daripada tempat duduknya, dan dia akan didoakan oleh malaikat, ya Allah ampunilah orang ini dan sayangilah orang ini.
Tadi kita cerita malaikat doakan kepada orang yang menunggu waktu solat di tempat solatnya. Yang ini orang yang tidak terus bangun, dia duduk di tempat solat, jaga wuduk dan tidak buat perkara-perkara yang boleh menjauhkan dia daripada kekhusyukan. Dapat doa daripada malaikat. Yang ketujuh, orang yang didoa khusus oleh malaikat adalah orang yang menjaga dua solat. Ini dalam hadis. Pertama solat asar, yang kedua solat subuh, iaitu dilakukan secara berjemaah. Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yata'aqabuna fikum malaikatu bil-lail wa malaikatu bin-nahari wa yajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri faya'rajuna fayas'alumullahu wa huwa a'lam kaifa taraktum ibadi yaqulun taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna faghfir lahum yawmiddin. Nabi cerita tiap-tiap hari akan ada dua malaikat bertugas, mereka tukar shift. Jadi ketika mereka balik kepada Allah, Allah tanya, apakah yang dilakukan oleh hamba-Ku tadi? Allah tanya ni bukan Allah tak tahu, wa huwa a'lamu, kata Nabi. Allah tahu, tapi dia saja tanya, apa hamba-Ku buat? Oh, hamba tadi dia sembahyang asar. Bila tanya pada malaikat subuh, apa hamba tadi buat? Dia juga sembahyang subuh berjemaah. Sembahyang berjemaah. Maka ketika itulah malaikat pun mendoakan, faghfir lahum yaumiddin, wahai Allah, ampunkanlah orang ni sampai hari kiamat. Hadis riwayat Imam Ahmad. Orang yang rajin buat dua solat ini, orang ini akan dapat banyak manfaat. Dalam riwayat yang lain, orang yang jaga sembahyang subuh dan sembahyang isyak juga dapat manfaat yang banyak. Man ghada ilal masjid aw raha a'adallahu fil jannati nuzulan kullama ghada aw raha. Siapa yang pergi ke masjid waktu subuh dan juga pada malam hari, maka Allah akan menyiapkan baginya tempat di surga setiap kali dia pergi dan balik. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam hadis lain daripada Uthman bin Affan, man shallal isya fi jama'atin fa ka'annama qama nisfa lailin wa man shalla subha fi jama'atin fa ka'annama shalla al-lail kullahu. Siapa-siapa yang sembahyang isyak berjemaah, seolah-olah pahalanya macam orang buat qiyamul lail separuh malam. Tapi bagi orang yang sembahyang subuh berjemaah, pahalanya sama seperti orang yang qiyamul lail sepanjang malam. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi solat berjemaah mesti mahu dijaga. Itu yang ketujuh. Yang ke-8, untuk mendapatkan doa daripada malaikat adalah orang yang suka mendoakan saudaranya tanpa pengetahuan orang yang didoakan. Kata Ummu Darda radhiyallahu anha, da'watul mar'il muslim li akhihi bi zahril ghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malakil muwakkal bihi amin walaka bimislin. Nabi sebut doa seorang muslim untuk saudaranya yang dibacakan tanpa pengetahuan orang itu, maka akan dikabulkan oleh Allah. Dan pada ketika itu akan ada malaikat yang menjadi wakil. Setiap kali orang ini berdoa, malaikat itu akan mengucapkan amin walaka bimislin, amin, kamu juga akan dapat doa yang diucapkan tadi. Hadis riwayat Imam Muslim. Artinya doa, kita doakan kepada sahabat kita tanpa pengetahuan dia. Ya Allah, berikanlah dia kesihatan yang baik, berikanlah dia rezeki, dia susah gini-gini, kita doakan. Kita doa syaratnya bizaharil ghaibi, orang tu mesti tak mau tahu. Sebab itu kalau doa dalam WhatsApp group tu semua orang tahu. Didoakan pada semua pagi subuh ini gini, itu doa semua orang tahu. Atau doa dalam Facebook, semua orang tahu. Ya Allah, berikan, satu dunia boleh baca. Yang ini antara kita dengan Allah saja. Ya Allah, berikan lagi. Nanti ada malaikat duduk sebelah kita, doakan pula kepada kita, walaka bimislin. Artinya apa yang kau minta kepada kawan kau tadi, engkau pun akan terima juga. Sebab doa bi zahril ghaibi ni macam bola. Kita baling ke dinding, dia akan balik semula kepada kita. Jadi akan didoakan malaikat. Dan yang terakhir, orang yang mendapat doa daripada malaikat adalah orang yang berinfak. Sebagaimana hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
ma min yaumin yusbihul ibadi fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafan. Tiap-tiap hari, kata Nabi, pasti akan ada dua hamba Allah, iaitu malaikat, yang mana mereka akan turun pada hari itu, dan kedua-duanya berdoa. Malaikat yang pertama berdoa, Allahumma a'ti munfiqan khalafah. Ya Allah, gantikanlah duit yang telah dibelanjakan untuk infak. Artinya kalau puan-puan, ibu-ibu bersedekah, walaupun habis duit $10, $20, bahkan $50, duit kita habis, tapi ada satu malaikat doa kepada Allah, ya Allah, gantikan duit itu. Mungkin tidaklah puan-puan bagi $50, nanti balik ada $50, tidak, tapi diganti dengan nilai oleh Allah. Allah yang value amalan kita. Tidak ganti dengan cash, tapi diganti dengan kesihatan misalnya, dipermudahkan urusan misalnya. Ini banyak, tapi mesti ada ganti. Mesti ada ganti. Ini doa daripada malaikat, tolong gantikan. Tetapi ada satu lagi malaikat, kata Nabi, dia akan berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, engkau hancurkanlah harta orang yang kedekut. Mumsik ni maknanya kedekut. Orang yang menahan hartanya daripada berkongsi dengan orang lain. Orang macam ni, malaikat doa, duitnya habis, tetapi tak tahu ke mana. Artinya mungkin hilang, mungkin misplaced ke, dirompak, dia habis begitu saja, tak mendapat manfaat kepada dia. Sebab itu ingat, tak akan miskin orang yang sedekah, dan tak akan kaya orang yang kedekut. Ini janji daripada Allah. Belum pernah kita dengar ada orang jadi miskin sebab banyak sedekah. Tak pernah. Bahkan orang kaya-kaya seluruh dunia, atau di Singapura ke di Malaysia, lihat orang-orang yang billionaire semua, mereka ni terdiri daripada philanthropist. Mereka adalah orang yang buat foundation, buat yayasan itu ini, bantu sekolah, bantu pendidikan. Tapi semakin mereka membantu, semakin kaya, semakin kaya. Tapi orang yang kedekut macam kita tak akan ke mana-mana. Sebab ini janji. Malaikat doakan, orang yang rajin sedekah, duitnya tak akan habis. Baik itu Nabi pernah menyebut, ma naqasat mal min sadaqatin bal yasdad bal yasdad bal yasdad. Tidak akan berkurang duit yang kamu sedekahkan. Bahkan duit itu akan bertambah. Sedekah tidak pernah mengurangkan duit kita. Bahkan duit itu akan jadi bertambah pula lagi. Kenapa jadi begitu? Kerana didoakan oleh para malaikat. Sebab itu kepada ibu-ibu, puan-puan, muslimin, muslimat sekalian, ayuh kita membantu menolong orang. Sebab dengan kita menolong orang, insya-Allah Allah akan gantikan duit kita itu. Apatah lagi kita dalam nak membantu ini, yang terbaik sekali adalah memberi kepada orang ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan ni boleh mencelikkan dia di dunia dan juga di akhirat. Maka dengan siri-siri pengajian yang dianjurkan oleh Pusat Pengajian ZAG ini, boleh melancarkan lagi urusan mereka, mengaturkan aktiviti-aktiviti pelajaran. Sama-sama kita membantu, sama-sama kita menyumbang. Percayalah, wang kita akan digantikan oleh Allah. Dengan apa cara, terserah kepada Allah. Tapi tidak ada yang sia-sia kalau kita lakukan atas nama sedekah dan juga infak. Banyak nak diterangkan, tapi masa kita tak mengizinkan. Sekadar itulah sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Saya mengucapkan ribuan terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita dapat bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, mari kita menadahkan tangan berdoa. Moga pertemuan kita ini sama-sama diberkati oleh Ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa ilal syarri ab'idna wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkanlah tubuh badan kami,
terangkanlah hati kami, tetapkanlah iman kami, molekkanlah amalan kami, luaskanlah rezeki kami, dekatkanlah kami dengan kebaikan, jauhkanlah kami dari kejahatan, kabulkanlah segala doa kami, sama ada dalam urusan agama, dunia maupun akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekadar itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.